masuk-masuk sini, kita ada rancangan khas bersama. Kita bercakap solat bersama perunding hartanah. Pelik tak? Pelik tapi benar. That's why this is a special show. So ni Aizuddin sini. So dia berada di rumah saya kerana saya nak menyuruh dia menyewa saya punya rumah. Kalau you all nak menyewa saya punya rumah, boleh. Boleh datang. Kita jemput kawan-kawan kita. Jeb Bahari daripada ni. Daripada Sarawak. Sifu daripada Sarawak namanya. Itu Sifu baru daripada Sarawak lah eh. Fu baru daripada Sarawak, iaitu Jeb Bahari. Jadi saya sekarang ni ya, kerana saya telah brief student saya tentang my future plan, rancangan masa depan saya pagi tadi. Termasuklah ramai student saya ingat saya melawak, tapi saya telah tunjuk pada Aizuddin tadi tentang perempuan yang ada di negara. Betul tak? Blonde mati hijau. Terbaik. Nah, jangan di ni ya. So this is what's going to happen, okay? So we are ni, kita nak cakap pasal forex sekejap. Kita nak cakap pasal forex. And this is a very important talk about forex, tentang pengalaman yang telah dilalui oleh Cik Aizuddin di sini. Pengalaman yang betul mengenai forex. And you have to listen to this. You kena dengar benda ni, because kita akan ada, you boleh klik di bawah tu, we will have a special session minggu depan, di mana kita akan bercakap tentang apa yang you boleh lakukan, tentang macam mana kita orang trade lain daripada yang lain, macam mana saya boleh menjadikan seorang trader yang kurang berpengalaman macam Aizuddin ni, tak pernah pun attend kelas saya sebab dia baru masuk, tapi dia masuk recording, boleh profit. Dah 2 hari berturut-turut dah profit. Dan you tahu tak, dia bukan macam you, Aizuddin ni. You tahu tekan lot kan, lot size you tahu buat kan. Binah ni tak tahu buat langsung. Dia masih confused. And yet she can make money. Sedangkan you all yang dah lama forex ni, you indicator ni lah, you indicator apa, MACD lah, you indicator Bollinger Band lah, you indicator RSI lah, ingat bagus sangat lah. Like you tahulah you punya average to range. Okay, average to range is okay, good. Contohnya, kita contoh dalam average to range. Kenapa average to range make sense? Macam a lot of you guys trade EJ, GJ kan? EJ, GJ, you all cakap pip to ni lah. Pip to goes a certain average to range a day. Tetapi kita buat macam ni. Kalau you trade EJ dengan GJ, you tahu tak? In one moment, in an event di dalam sesuatu hari tu, EU, Euro USD, boleh bergerak dalam 20 pip. Yang kita orang trade will move around 500 to 700 pip. Yang mana lagi untung? Tentu yang besar tu kan? Besar. Ha. So, saya nak cakap ni, bila kita trade pattern, kita trade cara lain tau. Kita trade in a different way. That means katalah macam Aizuddin ni, dia trade EJ or EU. Benda tu bergerak 10-20 pip. Okay. Mungkin lepas tu dia whiplash kan? So, daripada position yang untung sikit jadi rugi. Sebab tu anda berterusan rugi. Kita pula, bila kita ni, Aizuddin ni trade EU. Saya trade pair secret. Saya beritahu minggu depan saja. Datang, sign up di bawah. Then, kita akan bergerak 500-700 pip. Kita orang dah keluar profit. Aizuddin menangis di pucu katil. Kami gembira. Walaupun student saya ni setengah dia tak pandai. Nak tekan tu pun silap. Tapi tak apa, dia bawa buat duit. Nampak tak? So, that's what we want. But we trade based on patterns. We trade bank. Jadi sekarang kita dengar beberapa pengalaman Aizuddin sini. So saya boleh, ni lah saya terangkan macam mana kita buat tu benda lain. Salah satu is the average to range eh. Satu lagi yang saya nak bagi tahu you, kalau you nak berjaya nak forex, you nak forex berjaya tak? Saya nak bagi tahu you satu. Kalau you pandai, you cakap MACD adalah moving average convergence divergence, memang you sakit. You akan rugi. MACD tu apa Aizuddin? Apakah MACD? Salah! MACD adalah McDonald's. Ha, nampak tak? Kita kena simplify this thing, guys. Because the way we trade, kita tak guna pun indicator. We use only a little bit. Kalau setakat nak buat pattern tu, it's very simple pattern. Because, you know, because macam Aizuddin ni baru digital saya, baru perjalanan forex dalam setiap hari, yang mana saya duk ajar orang, I teach that too. Tapi kita cakap dalam satu hari tu, you masuk masa ni saja cukup. And then you get out. Kalau kita nak buat something called a swing trade lama, then there's a different way to do it. Cara lain. Cara yang you all buat ni salah sebenarnya. That's why selalu rugi. Amboi, tak percaya. Tanyalah Aizuddin nanti. Okay, tanya lagi. Okay, apa pengalaman awak di dalam forex ni? Sebab dia ni dulu trading. Baguslah dia daripada saham ke forex.
Okay, pengalaman saya, saya trade forex ni asalnya saya tak nak berguru. Tu dia. Konon-konon nak belajar sendirilah. Belajar daripada YouTube, belajar daripada buku, candlestick, Steve Nason semua. Steve Nason! Yang bawa candlestick daripada Jepun ke US. Konon-konon baca yang tu lah. Nonya. After that, and then saya cubalah beberapa indikator sendiri. After mencuba, indikator still the lagging, saya punya position. Kadang-kadang dah biru sekejap. After that, saya tunggu. Konon-konon nak tunggu TP lah. After that, dia wipe up balik. Bila dia turun balik. Kenapa dia cakap satu benda yang penting tadi? Lagging. So, bila you you ke indicator, you sentiasa mengejar. Bila orang tu dah tukar, you tak sempat. You tahu makna lagging tak? Kan? Macam you lelaki. Maaf perempuan. You lelaki, you kejar perempuan. Perempuan tu dah batalkan pertunangan, you tak tahu pun, you kecewa. Kita tak boleh. Kita kena ikut forward indicator. We must know where the perempuan wants. Kita kena tahu sebenarnya. Kita kena tahu apa yang perempuan tu nak. Kita bagi kat dia. Not kita kejar dia. Kita kejar dia. You macam kejar indicator. You akan rugi. Okay. Apa lagi Azidin? Itu satu. Okay. Masa dulu. Masa saya guna indicator ni. Saya trade tak menentu. Contohlah. Saya guna RSI. Atau MACD. Saya sentiasa tunggu oversold. Overbought. Dan saya tak tahu benda tu pukul berapa. Dan sampai tahap mana benda tu. After that, saya sentiasa tertunggu-tunggu depan depan handphone, depan PC untuk masuk the position. So, kadang-kadang live tak ada. So, after that, I realise benda ni bukan live macam ini yang saya nak. So, I kena belajar untuk cari satu benda yang lebih simple dan kata trade for living. Tapi ini trade for dying. You jadi zombie macam ni. You tak ada live langsung untuk just tu. Macam ni lah zombie. I kena belajar satu. Belajar benda yang betul dengan tak boleh. Gula. You know why? Okay, I tell you why dia silap. Di mana? Betul. You tahu kenapa? RSI dengan MACD tu first is lagging. So tak apa. I use MACD also. But I use MACD for one thing. You can ask me next week. Satu benda saja saya guna MACD. Now, where is wrong is this. Benda tu, kalau you nak tengok when to trade, you kena tahu masa bila dia volatile. Nampak? Because volatile, you akan dapat pergerakan. From pergerakan tu, you boleh buat profit. Nampak tak? So, you have to go into volatile times. So, apa yang saya ajar ialah, we go into volatile times. You boleh tanya student saya next week. Kita ada 3 trade. Sekarang kita panggil dia Lina, kita panggil dia Amy, kita panggil dia Stephanie. Next weekend, kita akan introduce another trade called Natalie. Natalia 2. So, with this trade, you only go in at a certain time. You focus yang lain kali, you tak payah tengok. You tengok macam ni saja. You boleh ada kat supermarket dekat ni Avenue K. Amboi, sorry lah. Bukan aku kaya. Tapi saya duduk dekat KLCC, Avenue K dengan tu sajalah kan. Bukan saya nak action lah. Jangan cakap saya nak action. Amboi, cerita pun cerita Avenue K. Tak. Dia macam ni. You trade only at certain time. Pada masa volatile, you trade. Pada masa you tahu ada movement, you trade. Sebab tu student saya, dia boleh trade dan dia boleh ada a living. So ingat, bila kita nak forex ni, kita nak handsome. Apalah guna duit kalau you tak handsome, kan? Smart, ha? Janganlah pula nanti you ada duit tapi you tak smart. Tetapi kalau actually if you trade like Azudin, di mana you sedih, you stress, macam mana you nak buat duit? It does not make sense. Nampak tak? Okay, next. Teruskan lagi. Bagus ni pengalaman dia. Ha, dengar. Apa tu? Apa lagi pengalaman dengan forex yang you ada? Pengalaman ngeri, pengalaman buruk. Pengalaman ngeri. Okay. Bila dalam forex, I ada satu habit yang sentiasa nak ada position. And then I tak percaya pada analyse sendiri. Bila I analyse, after that I tengok Facebook, ada someone give comment, give analyse, I rasa macam down dengan analysis tu. So better I kena cari satu, betul, satu method yang I kena percaya dengan apa yang I analysis. Betul. Dia kena cari satu method yang dia percaya, because it's very important that kita kena ada faith dalam tu. Kepercayaan bahawa trade tu will eventually pan out, will eventually happen dan memberikan kita profit. Satu lagi dia cakap. Ini adalah penyakit yang common among forex people. Penyakit gatal. Gatal apa? Gatal nak in a position. So, penyakit ni memang susah nak diselesaikan. Tetapi bagi kita lah dalam FX 128, kita boleh selesaikan. Macam mana tau? Macam mana? Kita invest dalam options. Okay. Because when we invest in options, you are the position and it's fixed loss. Okay. So you tak boleh rugi daripada apa lebih yang you dapat. Nampak tak? Okay.
So you can go to sleep. It doesn't matter. You still have a position in the market. Because saya faham, kadang-kadang you tunggu forex macam ni, you tunggu dia naik macam ni kan. So you see in the market. So you stress masa ni tau. And you tahu bila you stress masa dia naik ni, you tak ada sebab you lama dah menunggu. Frust tak? Tapi kalau you ada option, tak kisah, you tunggu je lah. So ini bermakna kita tak pressure untuk mengambil position. Kita tak pressure untuk mengambil position yang bodoh. Because sometimes when we are over pressure, sebagai manusia kita mengambil position yang tak betul. See, so these are some of the tips that we will give you next week. Sign up di bawah tu. Okay, FX128, dia daripada pukul 2 sampai pukul 6 di Troika. Dan saya juga akan mendedahkan. Ha! Mendedahkan! Bahawa aset yang terbaik adalah emas. Dan apakah currency yang melambangkan emas? Satu yang you perlukan untuk you punya ni lah eh. You punya ni. You punya portfolio. Dan satu lagi. My favorite pair untuk day trading. You all day trading, you all suka kan? Saya akan dedahkan favorite pair. Bukan GJ. Trust me, you masuk GJ ya. You menunggu macam ni lah. You menunggu kena sembelih. Kalau you masuk GJ, kita tak masuk macam tu. We do time-based trades on another pair, which makes you much more money dan lebih selamat kerana predictable. It is predictable. Dan kita juga akan cakap tentang ni lah, tentang the next ni, the next recession that is coming. Because keadaan di Malaysia sekarang susah kan, you tahu kan, minyak semalam apa RM45. $45. Bajet Malaysia berasaskan bajet 70. So saya nak tanya you all lah, macam mana kerajaan nak ni? Tolonglah kerajaan kan. Macam mana dia orang nak survive? So kita kena mengikat perut. So salah satu cara kita mengikat perut ialah kita kena bersedia untuk kegawatan ekonomi. Dan cara yang terbaik adalah melalui passive income. For ingat, passive, not active. Passive, yeah. So please sign up tomorrow. So terima kasih kepada Aizuddin di sini. Dan sekarang dia telah mendapat pengalaman baru bahawa MACD adalah bukan moving average convergence divergence tetapi McDonald's. Okay, so I'll see you soon. Jumpa lagi next week. See you there. Bye. Ingat, 5 hari bulan Januari, pukul 2 sampai pukul 6 di Troika. Sign up di bawah. Bye.